Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nama saya Siti Mastura binti Abdul Main, pemegang kad metrik BA 181106676. Hari ini saya akan membentangkan proposal saya yang bertajuk Tesis Cerita Rakyat Suku Kaum Iban di Sarawak. Hari ini saya akan membentangkan apa yang perlu saya lakukan dalam kajian saya. Dan saya akan menjelaskan satu persatu apa yang perlu saya lakukan dalam kajian saya nanti. Yang pertama, saya akan membentangkan sinopsis kepada kajian saya. Yang pertama, masyarakat Iban merupakan satu cabang bangsa Dayak Borneo. Seperti kita tahu, masyarakat Iban ini kebanyakannya terletak di Sarawak. Selain itu, nenek moyang asal orang Iban berasal daripada wilayah Yunani Cina, di mana mereka berhijrah ke Taiwan dan Filipina serta Indonesia. Di Malaysia, kebanyakan suku kaum Iban terletak di Sarawak. Seperti semua orang yang tahu kan, kebanyakannya orang Iban berada di Sarawak. Namun begitu, terdapat juga suku kaum Iban di negeri-negeri lain karena berhijrah atas faktor pekerjaan, belajar, serta berkawin dengan orang yang berbangsa lain. Selain itu juga, suku kaum Iban terkenal dalam mengamalkan pengembangan memburu kepala dan merupakan sebagai puak yang terkuat. Di sini saya jelaskan. Seperti kita tahu semua, orang Iban adalah merupakan suku kaum yang mempunyai puak-puak tertentu, dan puak mereka ini terkenal sebagai puak yang terkuat karena mereka mengamalkan pemburu kepala, yaitu membunuh musuh-musuh mereka dengan memenggal kepala musuh-musuh mereka. Seperti yang saya dapat tahu daripada rakan-rakan saya yang berbangsa Iban, jika banyak kepala yang mereka penggal, maka seseorang itu akan diiktiraf sebagai seorang yang berani karena berjaya membawa banyak pulang kepala musuh ke tempat puak mereka. Selain itu, kebanyakan orang Iban bekerja sebagai penanam padi, pemburu, dan nelayan, serta memungut hasil hutan untuk menghasilkan kraft tangan sebagai kegunaan harian mereka. Seperti yang kita tahu, pada zaman dahulu, suku kaum Iban ini banyak melakukan aktiviti-aktiviti seperti suku kaum yang lain juga, seperti berburu, memungut hasil hutan sebagai kraft tangan, dan juga menanam padi. Seperti yang kita tahu, suku kaum Iban juga tinggal di darat dan juga ada yang tinggal di lautan. Seperti suku kaum lain, begitu juga suku kaum Iban. Mereka juga ada yang bekerja sebagai nelayan dan ada juga sebagai petani. Seterusnya, suku kaum Iban dahulunya tidak mempunyai agama tertentu. Mereka hanya berpegang kepada ajaran animisme. Tapi pada zaman sekarang, suku kaum Iban banyak dikenali dalam menganuti agama Kristen. Pada zaman dahulu, mereka tidak mempunyai ajaran agama mana-mana, sama ada Islam, Kristen ataupun Buddha. Mereka hanya mengamalkan kepercayaan nenek moyang mereka, yaitu mempercayai kuasa-kuasa gaib pada ketika dahulu. Selain itu juga, suku kaum Iban juga sangat berpegang teguh kepada kepercayaan tradisional mereka. Suku kaum Iban, seperti kita tahu, mempunyai banyak kepercayaan tradisional mereka. Nanti saya akan jelaskan dalam kajian saya seterusnya. Mitos dan legenda merupakan daripada cerita rakyat. Cerita rakyat suku kaum Iban dapat dikenali dengan melihat jalan ceritanya. Seperti suku-suku kaum yang lain, suku kaum Iban juga terdapat ceritanya tersendiri. Oleh itu, suku kaum Iban di Sarawak mempercayai bahwa cerita rakyat perlu sentiasa diamalkan dalam kehidupan seharian. Cerita rakyat suku kaum Iban tentang Tuhan, dewa-dewi, makhluk halus yang mendiami alam sekeliling, kejadian unsur alam,
asal-usul manusia, serta cerita-cerita yang bercorak sejarah yang mengisahkan tentang masa lalu mereka. Selain itu, suku kaum Iban juga menjadikan bercerita sebagai kegiatan pada masa lapang mereka. Oke, di sini saya ingin menjelaskan bahwa suku kaum Iban juga menggunakan cerita-cerita rakyat sebagai norma-norma pengajaran kehidupan mereka. Seperti kita ataupun suku kaum yang lain menggunakan cerita rakyat sebagai pengajaran di masa akan datang. Oleh itu, masyarakat Iban juga menggunakan cerita-cerita rakyat pada masa lapang agar mereka mengetahui bagaimana kisah-kisah dahulu berlaku serta mereka mendapati pengajaran yang perlu ada untuk dibekalkan pada masa hadapan. Tempat kajian saya adalah Miri Sarawak. Saya memilih Miri Sarawak karena terdapat banyak suku kaum Iban yang masih mengamalkan ajaran suku kaum mereka di sana. Limitasi kajian saya pula adalah tertumpu kepada masyarakat Iban di Miri Sarawak karena masyarakat Iban di sini masih mengamalkan kepercayaan nenek moyang mereka. Selain itu, watak-watak yang terdapat dalam cerita rakyat suku kaum Iban pada zaman dahulu berperanan penting dalam menggerakkan cerita tersebut sehingga menghasilkan cerita rakyat yang menarik dan menjadi panduan dalam kehidupan masyarakat Iban seharian. Permasalahan kajian ini adalah suku kaum Iban sangat kaya dengan sastra rakyat. Suku kaum Iban juga mempunyai banyak koleksi cerita rakyat yang pernah dicetak. Cerita rakyat suku kaum Iban dijumpai menjurus kepada cerita hiburan, serta cerita rakyat masyarakat Iban banyak terdapat dalam koleksi secara lisan individu maupun perseorangan. Akhir sekali, pengkaji berminat dengan ciri-ciri cerita rakyat yang memberi unsur moral kepada masyarakat. Oleh yang demikian, pengkaji tertarik untuk melakukan kajian tesis terhadap tajuk yang dikaji. Objektif kajian saya adalah cerita rakyat masyarakat Iban semakin luput ditelan zaman daripada buah mulut mengenai generasi muda pada zaman sekarang karena kekurangan media-media yang mencetak atau menerbitkan cerita rakyat suku kaum Iban dalam bentuk video dan lisan. Objektif yang pertama saya adalah mengkaji cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak. Objektif yang kedua pula ialah mengenal pasti kepentingan cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak. Dan yang ketiga, menyatakan jenis cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak. Metodologi kajian yang saya gunakan ialah kaedah kualitatif dan pengumpulan data secara soal selidik dan temu bola responden yang berbangsa Iban di Sarawak. Sorotan literatur yang saya gunakan pula adalah menggunakan kajian lepas mengenai suku kaum Iban di Sarawak, menggunakan bahan kajian perpustakaan yang sedia ada, dan menggunakan sumber responden yang mengkaji tajuk yang sedemikian. Fokus kajian saya adalah berfokuskan cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak. Kesimpulannya, daripada proposal yang saya lakukan ini adalah saya tertarik dalam melakukan kajian tesis saya yang bertajuk cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak kerana terdapat masyarakat luar yang lagi tidak mengenali macam mana dan bagaimana cerita rakyat suku kaum Iban itu disampaikan atau bagaimana jalan cerita yang mereka ada, serta pengajaran apa atau moral apa yang mereka perolehi daripada cerita-cerita tersebut. Oleh itu, pengkaji, yaitu saya, tertarik dalam mengkaji cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak. Inspirasi saya untuk membuat tesis kajian yang bertajuk cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak adalah kerana
Masyarakat Iban adalah suku kaum yang unik bagi saya. Oleh yang demikian, saya tertarik untuk mengkaji mengenai suku kaum Iban di Sarawak dalam kajian cerita rakyat suku kaum ini. Saya melakukan kajian ke atas tajuk ini karena tidak semua masyarakat lain mengetahui cerita-cerita legenda yang suku kaum ini ada. Oleh itu, saya tertarik untuk melakukan kajian ini agar masyarakat umum ataupun masyarakat luar memperolehi lebih lagi mengenai cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak. Potensi sumbangan proyek ini kepada masyarakat umum adalah: pertama, masyarakat dapat lebih mengenali masyarakat Iban itu bagaimana. Yang kedua, masyarakat juga dapat membezakan cerita-cerita rakyat Iban dengan cerita rakyat suku kaum yang lain. Yang ketiga, masyarakat dapat menjadikan moral atau etika yang terdapat dalam cerita-cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak. Manakala yang keempat, masyarakat juga dapat mengetahui bahwa suku kaum Iban meletakkan cerita-cerita legenda sebagai pengajaran dalam hidup mereka. Dan yang terakhir, apa kepentingan daripada kajian yang saya lakukan adalah masyarakat Iban bukan sahaja berani pada suatu ketika dahulu, malah mereka juga mengamalkan norma-norma kehidupan seperti berpuisi dan bercerita kepada generasi muda sebagai pengajaran dalam hidup mereka. Pendek cerita, masyarakat Iban bukan sahaja berani dalam memburu kepala musuh-musuh mereka, namun masyarakat Iban juga mempunyai jiwa sastra dalam kehidupan mereka. Sekian daripada saya, pembentangan proposal mengenai tajuk tesis saya, yaitu cerita rakyat suku kaum Iban di Sarawak. Terima kasih.